Pemain sayap Terengganu FC, Faiz Nasir difahamkan telah menyertai satu lagi pasukan yang berpangkalan di Pantai Timur secara pinjaman, iaitu Kelantan United FC. Menerusi ciapan wartawan Astro Arena, Zulhelmi Zainal Azam di Twitter, keputusan tersebut dibuat bagi mendapatkan lebih banyak minit permainan. Ini kerana terdapat ramai pemain yang bersaing di bahagian tengah Terengganu FC, terutama di bahagian sayap. Persaingan dijangka lebih sengit dengan kehadiran pemain import baru petih dari Uzbekistan, Nurilo Tuktasinov. Faiz, yang digelar Messi Terengganu, telah merekodkan 68 perlawanan bersama skuad penuh. Untuk musim ini, Faiz merekodkan 9 penampilan dalam semua kejohanan sebagai pemain gantian. Sepanjang bersama Terengganu FC, Faiz membantu mereka bergelar naik juara Piala FA dan naik juara Liga Super musim lepas.